kuis. Korang tahu ke nama kuih tradisional yang ada di Malaysia? Ada 20 soalan. Jom jawab. Kari pap. Apam balik. Roti jala. Dangai. Puteri Ayu. Cucur badak. Kuih keria. Cucur udang. Kuih seri muka. Kuih bom. Puteri mandi. Buah Melaka. Kuih Lopez. Ako. Bingka ubi. Lepat pisang. Kuih koci. Popiah basah. Tepung talam. Kuih ketayap. Ha, macam mana? Boleh jawab tak? Jangan lupa untuk komen dan subscribe.